pelo. Welding, you know, Malaysia. We've got your share of 10,000 ringgit if you can correctly answer three questions. The Mix Malaysian Quiz is out in the next hour. Hey guys, good morning and happy Monday, my friends. Today is the 28th of August, and yes, just a couple of days before it's September. The numbers are upon us, and it's official. But Ariana Grande, Demi Lovato, and Justin Bieber have all dropped their manager Scott Brown because Scott is kind of going in a different direction. I guess this song is for him. Thanks for the memories, back to Fall Out Boy on Mix. Ni satu dunia, macam mana? Bang? Baru tengok. Labu. Cukup kita kuang. Tok kuang kita. Okey, ambo. Ni nak pi ni ke? Nak pi mana? Menang pi lagi tu rumah dah.
Penuh lah bas. Penuh bas. Mati pula ya. Ha. Ha? Pagi dulu. RM3 lah. Oh, main. Memang mahal kot. Oh, dia naik turun. Dia naik turun. Ada masa dia ni. Thank you, Mak. Baju tau tak. Terima kasih. Dia ada buat sikit, ha? Oh, saya nak sekarang. Nak balik je. Oh, nak balik apa? Orang habak sebelum nak balik tadi. Pagi tadi. Apa ni? Tiga. Oh, saya beli ya. Apa? Tiga. Tiga empat dia. Oh, lo melukat. Oh, depan nak pergi ni ah, jauh. Jauh. Hmm. Dia ke kat larat. Ayuh muka. Gong muda pergi. Tuasan masih mau cerita? Tuasan KPJ keluar kan? Ha, balik ya? Haa, bau-bau lah. Dia lepas nak buat minggu ni, kau ni kemboja ni. Mana? Buat dia masakkan apa. Tu? Oh, itu mereka. Dia dah banyak. Cucu orang rumah ni. Ha? Cucu orang rumah. Apa lagi tu? Tak boleh ke? Bawa cuti. Bawa cuti esok lusa dia. Oh. Ada anak cikgu ke? Pin mau mulai dah kau. Ada. Ada anak. Hmm. Habis hari tu dah ramai ah. Ada lagi seorang lelaki. Bapa? Ada. Aduh. Ada seorang ni. Ha, ambil dia. Hai, lu bro. Ya. Baik, mari. Assalamualaikum. Berluak mana? Ya, yang siap ya. Langsat kan pendio ah. Buah teh ni banyak lah cikgu. Sebentar apa? Jadi mana? Jadi apa bulat lo ha? Tua. Oh.
Tak kepek-kepek lah. Dia bulat je ni. Oh, ni kiri padi. Oh, dia bulat-bulat. Dah rasa lain ke? Itu hari dia bawa sambal. Tua tu ah. Macam aku ah. Kau orang jurnal ni, timbang. Ini sama sebenarnya juga. Eh, susah singa yang sama-sama. Dua, empat. Golik-golik sama-sama. Jangan buat tak ada bersama. Nanti, hidup bersama. Orik kan? Orang nak pergi kerja, kerja lah, kerja lah. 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 Bong. Terima kasih ya. Sampai laut. Bomba. Contoh. Ya, si. Bom tu ni. Eh, buah. Eh, manggil bagi 30. Rempah apa tak tak kena beli? Apa dia? Rempah. Ini tawa buah banyak ah. Jamu eh. Ada lontong je. Ayah kita makan mie kari. Dia pun tak mahu ambil duit. Mm.
Ni lewat ni kali kat anu tak ada. Tak buka. Buka kat sini. Ni. Tong kere. Jadi nasi lemak. Dia ni. Lin. Mungkin. Macam apa ni sambal udang, sambal kerang. Belendang ya, ambil belendang satu. Tak apa, alhamdulillah. Nang dia sikit. Nang.